Assalamualaikum, dah kelap time. Saya berada di AMD Resort and Camporic di Mulanerang, Kedah. Tempat ni sangat cantik, aman, damai. Menenangkan minda lah. Dengan sungai, kita boleh berenang sana. Atas sana boleh makan. Makanan sedap. Dan kawasan sekitar pun menerangkan pokok-pokok hijau. Okey, ni sungai sini. So kalau ada masa, ada peluang, datanglah ke sini, ke AMD Resort di Kuala Nerang, Kedah. Okay, bye.